Bantuan awal Ramadan 2024 disalurkan pada bulan Mac ini. Bantuan awal Ramadan 2024, pemberian inisiatif khas berbentuk bantuan kewangan ini akan mula disalurkan pada bulan Mac secara berperingkat. Untuk makluman, insentif istimewa ini diadakan bagi memberi manfaat kepada rakyat yang memerlukan. Bantuan awal Ramadan 2024. Pihak kerajaan melalui pelbagai agensi telah memperkenalkan banyak inisiatif bantuan bagi keperluan rakyat terutama golongan sasar. Salah satu pemberian insentif bantuan tunai yang disalurkan pada bulan ini adalah bantuan awal Ramadan. Program bayaran bantuan tunai khas berjumlah RM500 dikreditkan secara one-off ini dikendalikan sepenuhnya oleh Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Dengan adanya bantuan khas ini dapat meringankan beban bagi menyambut awal puasa dan persiapan anak sekolah. Tarikh rasmi pembayaran bantuan awal Ramadan ini akan diagihkan secara berperingkat pada 11 Mac 2024 bersamaan 1 Ramadan 1445 H. Kepada mereka yang memerlukan boleh membuat semakan kelayakan dan status bayaran. Syarat kelayakan bantuan awal Ramadan. Pihak MEIWP telah menetapkan beberapa kriteria syarat kelayakan asas senarai penerima bantuan tunai RM500 ini seperti berikut. Ditawarkan kepada warga negara Malaysia sahaja. Penerima beragama Islam. Bermastautin di wilayah persekutuan tidak kurang daripada 1 tahun dan masih menetap di wilayah persekutuan. Pemberian tertakluk kepada pengiraan had al-kifayah tahun ini. Semakan status penerima bantuan awal Ramadan. Sekiranya anda berkelayakan dan berada dalam kategori kurang berkemampuan, semakan status senarai penerima bantuan awal Ramadan boleh dilakukan secara online. Untuk panduan dan semakan, sila layari laman portal rasmi MEIWP 2024. Untuk makluman, tiada sebarang permohonan perlu dilakukan. Pemberian bantuan awal Ramadan disalurkan kepada penerima berdasarkan sistem. Jika kalian mempunyai sebarang pertanyaan atau ingin ketahui butiran terperinci berkenaan bantuan ini, sila hubungi talian khas MEIWP di 0326399000. Maklumat lanjut. Terdapat lebih banyak kemudahan dan inisiatif khususnya berbentuk bantuan kewangan yang telah disediakan oleh pihak kerajaan perpaduan pada tahun 2024. Pelbagai bantuan ditawarkan bagi membantu meringankan beban golongan rakyat yang terjejas. Terima kasih kerana menonton. Salam Satu Malaysia.